Udah potong dia. Sama kan juga tadi carakannya kayak yang tadi. Pindah lagi gitu. Ya nanti pindah lagi. Oh kapten, mocel-mocel aja kapten. 2 kali kapten mocel. Ya sudah 2 putus. Korbannya di spot muara mulir. Oh besar. Woi besar. Lihat ikannya. Jangan miring. Awas terbalik. Lagi sedikit. Ini lidah aja belum kelihatan. Giti. Udah ayam dia. Muter sana kemari. Wah. Ya gitu udah kelihatan. Nyesel datang pakai jari tadi tuh. Udah biarin aja dia lari. Dalam. Oh itu udah. GT udah jelas GT. GT. Oh, enggak. Kakap kayaknya nih. Oh apa putih GT. Oh ya GT. Buaya. Woi GT. Udang ayam. Jangan digancok. Kasihan. Woi mantap GT men. Maju bos. Maju bos. Kasihan GT-nya digancok. Harusnya dirilis ini. Apa? Rilis anjing. Saya mancing dari sudah 4 hari.